Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi selamat menyertai atau mengikuti rancangan saya ini, yang mana pada hari ini sekali lagi saya ingin kongsikan dua macam hidangan, iaitu hidangan yang pertama atau yang dinamakan sebagai santapan jasmani, dan yang kedua iaitu santapan rohani. Okay? So ada dua santapan yang ingin saya kongsikan pada hari ini. Perkongsian yang pertama, santapan jasmani. Jadi bagi santapan jasmani hari ini, insya-Allah saya akan kongsikan satu masakan, iaitu ikan goreng tauco. Yang seorang dah pernah biasa dengar lah ikan goreng tauco kan. Siapa suka makan ikan goreng tauco? Okay? Tentu ramai suka makan ikan goreng, kan? Itu saya tak nafikan. Tapi masakan tauco je lah, itu tak tahu lah. Tapi yang jelas keluarga saya menyukai masakan ini, itu sebabnya saya masakkan. Jadi untuk memasak ikan goreng tauco seperti biasa, dia mudah. Dia tak sulit macam masakan-masakan yang lain, dan dia sangat mudah dan juga cepat. Itu kalau kita dah biasa kan, dah buat persiapan-persiapan. Jadi insya-Allah bahan-bahan bagi ikan goreng tauco kita ni, yang pertama sekali ikan goreng. Bagi ikan pula kita boleh pilih ikan apa saja. Dan kita boleh pilih ikan apa saja, sama ada ikan yang besar yang lepas tu kita potong keping-keping, ikan tenggiri, ikan terisi, boleh juga, ataupun ikan yang satu ekor kecil-kecil, ikan selar kuning, ataupun selar kuning ada dua, ada yang kecil-kecil, itu yang buat nasi lemak, kan? Itu tak begitu baiklah, tak begitu sedap. Selar kuning yang besar, dan ataupun mungkin ikan kembung ke, siapa yang suka ikan kembung lah. Dan bagi saya pula pada hari ini, saya pilih saya goreng, saya hanya gunakan diperak sekejap dengan kunyit saja. Garam pun tak ada. Kenapa tak ada garam, nanti saya terangkan. Okay? Bahan keduanya adalah tauco. Kalau tak ada tauco, taklah dinamakan sebagai masakan tauco, kan? Jadi tauco ni pula, saya bukan nak pergi promote brand dia, dan tauco ni pula kalau pergi dekat kedai supermarket, dia ada beberapa macam. Dan yang jelas ada yang salted soybean. Itu sangat masin. Itu sangat masin. Itu kalau kita masakan kita adalah sangat masin. Yang satu lagi yang biasa punya, yang dia taruh preserved soybean. Ada garam tapi garamnya tak banyak. Dan ada garam tapi garamnya tak banyak. Namun demikian, nanti apa yang akan dilakukan agar masakan kita tak terlalu masin oleh masin kacang tauco kita ni, kita nak cuci, dan kita keluarkan, kita lalukan dengan air, lepas tu kita bagi dua. Yang sebahagian saya akan hancurkan, sama ada tumbuk ataupun blend. Nampak demikian, itu akan meresap masuk ke dalam kita punya kuah. Itu yang buat betul-betul sedap. Yang sebahagian lagi baru kita gunakan yang biji-biji. So ini kita gunakan tauco. Kemudian bahan-bahan tumisnya, 1 biji bawang besar, lebih kurang 5-6 ulas bawang putih, dan kemudian 4 batang cili hijau, nak guna cili merah pun boleh, dan halia lebih kurang 2 inci dipotong dihiris panjang, itu lebih baik, dan 2 batang serai yang telah kita ketuk. So itu saja kita lihat bahan-bahan untuk masakan ikan goreng tauco, yang insya-Allah bila mana masak dengan ikhlas, dengan bismillah, masakan kita akan jadi sedap. Tak sedap pun akan rasa sedap. Sebab apa saja
yang dimulai dengan Bismillah ada keberkatannya. Macam mana yang dikatakan Nabi SAW, kullu amrin lam yubda bi bismillah fahuwa yaqta. Setiap apa pun perkara kalau kita buat, kita tak mulakan dengan bismillah, maka akan terputuslah. Apa benda yang terputus? Terputus daripada rahmat Allah, terputus daripada keberkatan. Pemakan makanan yang berkat ni sangat penting. Dia penting dalam penghidupan kita, dia penting dalam penghidupan keluarga kita. Keberkatan ni memanglah bukan sesuatu yang boleh kita nampak. Ni berkat ni nampak ni ya. Yang tak berkat pun kita tak boleh nampak, tak boleh ukur. Dengan mata kasar memang tak boleh, tapi hanya dengan mata hati, mata iman kita dapat merasakan ini makanan yang ada berkat, itu makanan yang tak ada berkat. Makanan yang ada berkat ni akan menyebabkan banyak kebaikan di dalam penghidupan kita, sama ada secara sendiri dan begitu pun dengan secara berkeluarga. Jadi ada banyak sebab lah yang boleh menjadikan makanan yang kita sediakan ada berkatnya atau tak ada berkatnya. Yang pertama sekali, halal. Yang apa pun yang kita gunakan, kita belanjakan untuk membeli makanan ataupun bahan-bahan makanan, naklah kita pastikan ia daripada sumber yang halal. Okay? Sebab bila mana kita beli daripada sumber yang tak halal, maka ia akan menjadikan makanan yang kita makan, makanan yang kita sajikan menjadi tidak berkat. Maka antara sebab antara sebab yang menyebabkan bila mana makanan kita tidak berkat kerana sumbernya, sumber yang kita gunakan untuk membeli makanan atau membelanjakan bagi sesuatu makanan ataupun masakan yang tidak halal, ia boleh memberikan kesan. Antara kesan adalah doa kita. Sebab bila mana seseorang itu pakaiannya dipakai daripada sumber yang haram, makanan dia daripada sumber yang haram, maka bila mana dia berdoa, doanya tak akan dimakbulkan oleh Allah. Siapa cakap? Siapa cakap macam tu? Allah yang mengatakan seperti itu. Allah yang menyampaikan kepada Rasulnya Nabi Muhammad SAW untuk menyampaikan kepada kita. Di mana dalam satu riwayat Nabi menceritakan tentang seseorang pemuda yang berdoa, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Tapi kata Nabi, manakah mungkin doa dia tu tadi dimakbulkan? Kerana makanannya daripada sumber yang haram, pakaiannya daripada sumber yang haram. Justru itu, maka doa orang yang berlumuran dengan benda-benda yang haram ni, maka doanya tak akan dimakbulkan. Ada banyak lagi lah akibat-akibat, kesan-kesan bila mana sesuatu itu tadi tidak ada keberkatannya. Benda yang berkat, kita dapat rasakan, kita dapat rasakan dia punya nikmat. Benda yang tak berkat, kita makan tu, makan ni, in the end tak rasa macam puas, tak rasa dia punya kelazatan. Itu berkemungkinan makanan yang kita makan tu tadi tak ada keberkatan. Jadi insya-Allah cukup untuk santapan rohani kita. InsyaAllah sesudah ini akan ditunjukkan cara-cara kita nak menumis masakan tauco kita. Selanjutnya saya akan tunjukkan cara-cara kita menumis
kuah tauco untuk nanti kita siramkan ke ikan goreng kita. Kita panaskan kuali kita. Bismillah. Ya, seperti mana yang dikatakan tadi, apapun kita mulakan dengan Bismillah. Sebab dengan Bismillah itu tadilah apa yang kita lakukan itu tadi akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila mana kita masak dengan Bismillah, masakan kita akan ada keberkatannya. Apa saja yang ada berkat dia, ia akan membawa kebaikan untuk diri kita, kebaikan untuk ahli keluarga kita. Cuma minyak, tadi kan saya dah goreng ikan, jadi ada minyak bekas ikan, jadi kita tak nak membazir. Nanti kita buang minyak ikan macam tu, jadi kita gunakan minyak bekas goreng ikan tadi. Tuan, jangan terlalu banyak, jangan terlalu sedikit, dan adalah lebih kurang suku kap, suku kap. Tunggu minyak kita panas, insyaAllah. Agak-agak bila mana minyak kita dah panas, yang pertama sekali kita masukkan kita punya serai dulu. Katanya serai ni kalau kita masukkan, nanti dia akan meresap ke minyak. Dia akan meresap ke minyak. Ini akan membuatkan masakan kita jadi lebih sedap. Okey, kita masukkan api jangan terlalu besar. Kita masukkan bawang kita terlebih dahulu. InsyaAllah, seperti yang dikatakan tadi, antara yang menyebabkan masakan kita, makanan kita diberkati oleh Allah, pertama sekali kita nak pastikan sumber kita. Maaf, jangan daripada sumber yang kita ambil yang bukan hak, sumber curi ke, sumber yang tidak halal ke, sumber riba ke, apa-apa saja sumber yang tak halal dah, maka itu boleh menyebabkan makanan yang kita gunakan, kita belanja, kita beli dengan wang ringgit yang macam tu, itu akan menyebabkan dia tidak menjadi halal. Kalau tak halal, dia tak akan menjadi berkat. Dia tak berkat, dia tak akan membawa kebaikan kepada diri kita. Banyak aspek. Salah satu aspek seperti mana yang dikatakan tadi, kalau dalam tubuh badan kita ada benda-benda yang haram, antaranya doa kita, Allah tak akan makbulkan. Bila mana dalam badan kita ada benda-benda yang haram. Sebab tu selalu kita doa-doa, kalau doa kita tak dimakbulkan, lepas tu kita mengeluh kenapa Allah tak makbulkan. Kalau kita selalu berdoa, doa kita tak dimakbulkan oleh Allah, kita kena periksa. Kita kena periksa apa sumber yang kita gunakan untuk makan kita, makan ahli keluarga kita. Kita nak kena tengok. Okey. Lepas tu kita masukkan halia kita dulu. Masukkan halia. Dengan kita masukkan halia, sama juga halia tu akan naikkan aroma masakan kita. Kalau halia tu kita tumis sedikit. Sekarang ni kita dapat saya dah dapat rasakan dia punya aroma. Kemudian baru kita masukkan bawang putih. Kita boleh masukkan semua satu kali, tapi dia takkan sama. Rasanya tak akan sama kalau kita campak semua sekali masuk, satu kali masuk, dia tak akan sama. Setiap bahan tu tadi dia ada dia punya keistimewaan. Okay. Satu baru kita masukkan bawang kita.
dikatakan tadi, tauco ni saya dah keluarkan bagi dua. Sebahagian saya dah saya keluarkan macam ni dan dah dilarutkan air, dijalankan air. Jadi tak terlalu masin. Dia akan masin juga tapi tak terlalu masin. Yang sebahagian lagi dah saya lumatkan. Kita akan masukkan tauco kita ni. Jadi yang lumat ni dia akan betul-betul meresap ke kuah. Dan dia akan meresap ke kemudian baru kita taruh masukkan air. Kita masukkan yang biji-biji ni, kan? Biji-biji tauco ni. Kemudian kita nak masukkan kicap manis sedikit. Ada orang dia taruh gula, kan? Tapi kalau saya suka taruh kicap manis sikit. Kita boleh masakkan tauco ni ada manis-manis sedikit. Diletakkan lebih kurang 1 sudu makan dulu, kan? Lepas tu nanti kita cuba, kita rasa. Jangan lupa selalu saya pesan masakan tu nak lari ni rasa. Taruh serbuk periksa. Ini dia, kita lihat kuah masakan tauco kita ni pun dah siap. Dia pekat, tidak masin dan sangat sedap. InsyaAllah saya nak rasa dulu apa rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Masya Allah, kan? Langsung tak ada dia punya masin menyengat tu dah tak ada dah. Sebabnya sebagaimana yang dikatakan tadi, kan, tauco yang saya gunakan saya bagi dua, kan? Yang sebahagian saya dua-dua dilarutkan air, kemudian yang sebahagian dilumatkan, yang sebahagian lagi kita masukkan, kan, whole ataupun yang biji-biji kacang tauco kita. Ini dah sudah ni. Nanti kita akan tuangkan ke atas ikan kita. Jadi insya-Allah nanti bila mana dah dituangkan, saya akan tunjukkan sekali lagi apa rupa masakan tauco kita, dan insya-Allah. Jadi sekian saja kesempatan kali ini dalam perkongsian kali ini. Mudah-mudahan ia memberikan manfaat, sama ada dari segi santapan jasmaninya, iaitu makanan, dan yang kedua dari segi santapan rohaninya, agar kita menitik beratkan makan makanan yang berkat. Dan salah satu cara untuk jadikan makanan kita makanan yang berkat, pastikan sumber yang kita gunakan jangan ada sumber-sumber yang tak halal. Sama kita ambil hak orang, kita curi ke, ataupun daripada hasil-hasil yang tak halal seperti riba. Riba banyak orang ambil ringan, padahal itu riba merupakan satu
satu hasil haram yang sangat dahsyat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itu seperti mana yang dikatakan tadi, antara sebab lah kenapa ada orang berdoa tapi doanya tak dimakbulkan. Sebab selagi ada benda-benda yang haram dalam tubuh badan kita, darah daging kita, lebih lagi kita kasih makan kepada anak, isteri kita, anak-anak kita membesar dengan hasil-hasil yang haram. So bila mana tubuh badan ni kita darah daging tumbuh daripada benda-benda yang haram, dia boleh mempengaruhi pemikiran, ia boleh mempengaruhi hati kita. Yang mana selalunya orang yang biasa makan benda-benda yang tak halal, benda-benda yang haram ni, hati dia susah nak cenderung kepada yang baik. Dan bila mana kita biasakan diri untuk sentiasa makan benda yang halal, dan ia akan menjadi darah daging kita, hati kita pun akan jadi bersih. Kita lebih mudah untuk suka kepada benda-benda yang baik. Ya, jadi itu saja insya-Allah. Nanti sampai kita saya tunjukkan. Sekian terlebih dahulu, mudah-mudahan ia bermanfaat. Kalau sekiranya masakan ini mudah bagi orang yang belum pernah tahu masak, dia dah tahu masak, memanglah apa pun mudah bagi kita. Bagi yang nak cuba-cuba masak, masakan tauco ni memang sedap. Sesekali kita pelbagaikan masakan kita, jangan masak benda yang sama aja, kan? Naklah kita pelbagaikan masakan kita. Seperti mana yang saya katakan, masakan boleh mengeratkan hubungan. Betul, masakan boleh mempereratkan hubungan. Okay? Jadi kalau suka dengan sharing ini, pertama sekali subscribe ke rancangan channel saya, Ustaz ARBM. Dan kalau kita rasa kita bermanfaat, kita sharekanlah kepada kawan-kawan dan teman-teman. Ini pun dah masuk azan ni, jadi sampai di sini saja. Mudah-mudahan nanti kalau nak makan baru saya akan curahkan. Kita nak solat dulu, lepas tu baru nanti nak makan baru dicurahkan, nanti saya akan tunjukkan. Sampai sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.